Apa khabar semua petang ni? Okey, hari ni Kak Ayah nak kongsi resepi bagaimana nak masak macaroni and cheese. Orang panggil mac and cheese, okey? So, cara Kak Ayah ni cara basic lah. Setengah orang macam-macam cara sebenarnya nak masak ni. Tapi cara Kak Ayah ni paling-paling senang seperti biasa dan paling sedap. Okey, mula-mula kita kena buat white sauce sebab white sauce ni akan sedapkan dia. Dan bila ada white sauce, kita tak payahlah bubur cheese banyak sangat. Okay, okay, mula-mula kita kena caikan butter. Okay, kalau kita kita kena caikan butter ni dengan tepung. Kalau 2 sudu tepung, 2 sudu butter. Okay, lemak. Sekejap lah sikit. Okay, lahankan api ya. Dia dah cair, kita masuk tepung. Ini tepung gandum ya. Tadi Kak Ayah masuk 2 kan, so masuk 2. Okay. Ini basic, macam-macam kita boleh buat dengan ni. Kita boleh buat pie, fish pie. Boleh buat stew daging. Kita punya basic. Okay. Kita kena masak tepung ni sampai dia jadi brown. Sebab benda ni kalau kita tak masak betul-betul, nanti kita punya mac and cheese rasa tepung. Tak sedap juga. Okay? So, kena buat betul-betul lah. Ikut je apa Kak Ayah buat ni. So, nanti bila you orang pandai, macam-macam you boleh buat. Macam-macam pie boleh buat. Okay? Sebab basically, ini yang basic nak buat apa-apa sauce lah. Okay? Tunggu kejap eh. Bagi dia perang. Okay, tengok ya, sos dia dah perang. Benda ni kena kacau ya, jangan pula bila masuk-masuk tu pergi tengok TV tak mau jadi. Okay, dia perang macam ni, sikit lagi. Lepas tu kita akan masukkan susu. Okay, bila buat sos macam ni, kita kena pastikan susu kita sejuk. Baru dia sedap. Dan barulah menjadi. Okay, dah macam ni. Okay, tengok macam ni ya. Perang maknanya tepung dia dah cukup masak. Okay, kita masukkan susu. Masukkanlah susu ni sikit-sikit. Takut dia apa? Kumpal. Kumpal ke apa? Kumpulan ke api ya. Okay, kacau tengok. Dia dah coklat. Masuk lagi. Tengok tadi Kak Em buat 2 sudu je kan? 2 sudu tepung dengan 2 sudu butter pun dah banyak. Okay. Dua lagi. Senang je buat mac and cheese ni. Daripada setengah orang suka beli yang dah siap kan. Kita tak tahu apa-apa kat dalam tu. Tak tahu yang tahun bila pun tak tahu kan. Yang nak makan kat kedai. Okay, nak makan mac and cheese makan kat kedai. Mahal. Sedangkan kita boleh buat sendiri kat rumah. Yang Kak Ayah ajar ni, masak ni untuk makan satu family. Okay. Masa buat sos ni aja yang kena teliti sikit. Lepas tu masuklah apa-apa nak. Nak bubur beef ke, nak buat ayam ke, nak bubur sayur apa-apa ke, suka hati. Tapi yang ni, Kak Ayah ajar yang kosong ni eh. Okay, masuk lagi susu. Habis. Okay, bila dah macam ni, kita masukkan cheese. Dia panas kan? Cheese ni cheese cheddar. Kalau nak beli yang nak sagat boleh, dah siap sagat boleh. Macam ni boleh. Apa pun boleh. Cheddar cheese. Kalau nak beli yang apa keping-keping tu pun boleh, tapi keping-keping tu dia banyak susu. Bukan ni, bukan nipis. Dia banyak susu. Okay, lepas tu kita perasakan lah. Bu garam. Saya selalu pakai garam yang warna pink tu, tapi dia ni dah out of stock. Tu masuk lada sula. Lepas tu kita masuk paprika sikit. Nak bagi pedas. Kalau tak ada serbuk cili pun boleh. Kau macam muak pula kan. Okay, kacau. Kak Ayah suka bubur adang kucai sikit. Okay, sikit je.
Okay. Nanti bila kita masuk makaroni nanti, kalau rasa nak kuah sikit, bubur lah susu lagi. Ini kuyak memang sedapnya. Budak-budak masih suka kan. Okay, lepas tu kita masukkan lah. Bubur cair tu lagi sikit. Dia pula ke permintaan. Permintaan khas. Lepas tu kita masuklah makaroni. Kalau paling best, makaroni panas-panas lah masuk. Okay. Kalau masuk benda-benda macam ni, masa kita rebus, kita masuk garam tau. Nanti dia tak ada rasa. Lepas tu, masuklah sikit dia punya kuah ni. Ni, sedap. Banyak kanji. Lagi-lagi ada. Okay. Masukkan semualah ya. Ni satu paket ni kat masak. Dia katalah, lepas ni nak bake kan? Nak masuk oven. Nak bagi atas dia. Ni pun boleh. Lepas ni masuklah oven. Ha, tengok. Nak makan macam ni pun boleh lah. Macam ni lah. This is mac and cheese lah sebenarnya. Yang ni adalah original mac and cheese. Okay. Kak nak rasa dulu. Nanti bila dia sejuk, white sauce tu akan pekat. Dan dia tak adalah kuah sangat eh. Sekejap. Okay, Kak memang suka keju. So, pada Kak memang ni, memang tak sabar nak makan. Okay, so macam ni. Macam inilah mac and cheese. So, tabur lagi. Bila kita letak atas pinggan, kita tabur lagi. Chai. Lepas tu kita parut sikit lagi. Memanglah. Parut sikit lagi. Cheese. Nak bagi lawa lah. Macam ni. Kan? Tengok cheese. Nampak. Okay, jadi dah siap kita punya macaroni and cheese. Okay, lepas ni tak ada alasan tak nak masak ya. Senang aja, okay? Selamat mencuba. Bye-bye.